angkat tinggi-tinggi. Cepna. Angkat tinggi-tinggi. Oh, mandi si mandi dong. Bang. Mandi kini buka dah mandi. Ayah. Jika sudah datari meldatari dong orang kepi. Yang ada siap dengan datang. Mandi gisim tak. Gisim apa? Ayah wakam wakam. Oh no. Ah, jepna harus dia tinggi-tinggi. Eh, bet amat sih gisim nak ngomong. Ayo. No, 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 no. Ayo. Yang bet. Ayo, nomu. Sekarang bet ni an ni jom ajok tanggol. Eh, pong ni mandi gisim anan pong. Bet amat sih tu. Mesti dah nak ngomong gisim ngomong. Ayo. La, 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 la. La, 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 la. Oi, budak. Daddy. This is not true. Kak suk di buri di. Mama, antang ko thari ha kita tu soli thari dong ah. Kak suk pelan ko kita ngan awam ini satang suk di. Kak suk di. Baapre. Angni kita ngan awam tak kini ini satang tak perlu di. Mak guru English macam tak terkena kebia. Oh, kamu cakap dia bukan orang English cakap, cuma dia cakap orang Abrin. Baik, tak macam dia English mana yang kau rasa kuat. Oi, Buri. Buri. Come with me. No, no, no. Come with me, Buri. Ayo, angin apa tiba-tiba English mana aku ni? Angin di sini ada kau kamera tak perlu. Di mana ina? Try kain na. Jadi kita jikra kini English cha. Yore. Why are you meaning this is just me, not you? Bos, kau tu, minggu, minggu setengah, Haikal, Hero, Eleven, Jikra, Tu, Ken, Apple, Minggu, Grapes, Tuning. Okay. All right, okay. How are you? Ungario, Roy, check the video. Bang. My condi ang ni how are you? Ungario, Roy, check the video. Ni ma, ni ma siyak ti. Oh no. Kakusuk mo ba yan apple na grapes na elephant na. Ayan, tak kira English, mana tak kira English kawan tu. Oh no! Ya, American English kawan aku, deh. Angga Garo is ni English kawan sekawan tu, deh. Dia tu kawan aku. Oh no, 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 no. How old are you? Jangan lupa, ini boleh mas. April, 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 Ini bersih gua sengangai no januari februari kemarin macam tu. Sembari nak kumpul ni ada. Ayah ni mana masih susuk deh. American English tu dia kakak. Langsung tanya dia muka sama. Ina. Where do you live? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Yang susuk, yang susuk. Nenek canggih nih. Nai tak kau English kau akan hari, kau sudah check sangat English in. Nang English tu office juga curi jawab, bazar kurus kan aku curi jawab. Nai tak kau English kau yang dah sudah aku, angin gitu gitu mudi, ini bayar nasi ada kau English akan berak pula. Bazar kurus kan aku curi jawab nang English, angin English in, bazar kurus kan aku curi kugen, office juga tak kalau aku curi kugen. Nai tak kau English kau akan hari, susah sangat English in. Nadi kere masih jawab. Ang English ko cundu kadang.